Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. Sadaqallahul Azim. Surat Al-A'raf ayat 138. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memperjumpakan kita di dalam rumah Allah ini. Semoga dengan izinnya lah kita dapat melaksanakan satu kewajiban yang Allah fardukan kepada kita, iaitu solat maghrib secara berjamaah. Banyak tuan-tuan, orang-orang lain yang berada di luar dia terlupa melalaikan satu keutamaan berjamaah, iaitu solat maghrib secara berjamaah. Walaupun mungkin ada di antara sebahagian mereka yang sembahyang, tapi alangkah baiknya boleh secara berjamaah karena mendapat pahala yang lebih. Sebab tu Dr. Yusuf Qardawi dia membuat satu kitab yang disebut dengan Fiqh Aulawiyat. Pandai memilih fiqh aulawiyat. Fiqh aulawiyat ni maknanya fiqh utama antara yang utama. Kadang-kadang dalam kehidupan sehari-hari kita ada benda yang utama tapi tidak tahu mana yang lebih utama. Satu contoh nak bagi tahu. Kita kadang-kadang sering kita perhatikan kalau ada semayang jenazah. Semayang jenazah ni kita sama-sama tahulah fardu kifayah. Nama juga fardu kifayah, bukan sunat kifayah. Kan? Nama saja sudah fardu kifayah. Maknanya kalau kita buat, kita sudah mendapat satu pahala fardu. Tapi berapa banyak orang tinggal? Dia rela untuk sembahyang di tepi, sembahyang sunat 2 rakaat. Orang lain sembahyang jenazah, dia duduk tepi sana sembahyang 2 rakaat yang awabin ataupun solat setelah solat zuhur ataupun setelah maghrib ataupun setelah isyak. Lepas tu berak lari. Kenapa kita tak pandai? Kenapa kita tak cerdik? Kita pandai tapi tak cerdik. Orang sembahyang jenazah, maknanya kalau kita ikut, kita dapat satu pahala fardu, bukan dapat pahala sunat. Awak yang kita pulun sunat, tinggalkan fardu. Sebab dalam minda kita, dalam pemikiran kita yang kita ketahui bahawa kalau aku sembahyang, jenazah dapat. Itu kena kita punya pemandangan, kita punya fikiran, kita punya otak, kita punya cara minda kita salah. Sebab itu kita kena tahu mana yang lebih afdal. Jangan duk tinggal semayang jamaah. Kalau perlulah dengar saja ada mayat, jom kita beri. Bukan gara-gara RM10, bukan gara-gara RM5. Yang tu lain cerita. Jom ramai-ramai tanya lagi berapa nak perhabis ni. Bukan, itu cerita lain. Itu cerita mengarutlah bagi saya. Sebab kenapa? Kita nak dapat pahala fardu ni. Kalau ada 100 mayat hari itu, 100 dapat pahala fardu. Allah, tak senang apa? Sepatutnya kita dapat 5 fardu saja, tapi dapat semayang 10 atau 100 mayat, dapat 100 fardu. Walaupun nama dia fardu kifayah. Kita dalam minda kita set, orang lain dah buat, aku boleh belum. Yang itu yang kita set dalam kita punya pemikiran. Tapi sunat kita buat tadi.
tinggalkan orang solat jenazah, kita solat sunat di tepi dia, lepas solat sunat orang lepas pun sembahyang jenazah, kita pun out. Kita pandai tapi tak cerdik. Ini yang banyak. Kenapa terjadi demikian? Karena pemahaman terhadap fardu kifayah. Kenapa yang dia faham fardu kifayah, ada orang buat aku dah dapat pahala? Tak dapat. Yang tak buat tak dapat, yang tak buat terlepas daripada azab. Itu cerita dia para betul. Terlepas daripada seksa, terlepas daripada berdosa. Bukan dapat pahala, orang lain buat kita dapat pahala. Senang aja kalau macam tu. Ada 100 mayat orang buat, kita minum teh kat rumah dapat pahala. Itu pemahaman yang kadang-kadang seperti kita sebut tadi, dia pandai tapi tak cerdik. Dia tahu ini adalah pekerjaan baik, ini pekerjaan baik, tapi dia tidak tahu mana yang lebih baik. Sebab tu Imam Yusuf Qaradawi, Dr. Yusuf Qaradawi membuat satu buku disebut dengan Fiqh Aulawiyat. Baik. Ini hanya sekedar contoh. Kemudian dalam kehidupan juga kadang-kadang kita ada satu kaedah yang disebut dengan khuruj minal khilaf. Apa dia khuruj minal khilaf? Saya bagi satu contoh kecil. Dalam kita ambil sembahyang, kalau menurut mazhab Imam Syafi'i, kita sudah memadai satu helai rambut ataupun 3 helai rambut. Dalam pendapat Imam Syafi'i, sahlah kita punya air sembahyang. Kalau dalam mazhab lain, sah ke tak sah? Tak sah. Dalam mazhab Imam Malik kena setengah, dalam mazhab Ahmad bin Hanbal kena 1/4, dalam mazhab Abu Hanifah kena 1 kepala. Dalam mazhab Imam Syafi'i sendiri, sunnah kita menyapu 1 kepala. Tapi tuan-tuan cuba perhatikan masa kita ambil sembahyang, kalau boleh tak kena rambut tu. Punya kedekut. Tak kena, celek sikit je. Kepiah pun tak jatuh. Kenapa kita tak mengambil satu kaedah disebut dengan khuruj minal khilaf? Apa itu kaedah khuruj minal khilaf? Keluar daripada khilaf para ulama yang 4. Kalau kita buat sapu 3 rambut, sah menurut Syafi'i. Kalau kita buat 1/4, sah menurut mazhab lain. Menurut Imam Malik setengah, menurut Ahmad Abu Hanifah seluruhnya. Kalau kita buat seluruhnya sunat dalam mazhab Imam Syafi'i, secara tak langsung kita sudah melaksanakan 4 mazhab. Ambil sunnahnya Imam Syafi'i, kita sudah keluar daripada khilaf para ulama. Itu disebut dengan kaedah khuruj minal khilaf. Tapi tidak semualah boleh kita khuruj minal khilaf. Ada benda-benda yang tak khuruj minal khilaf. Tarawih ada 8, ada 20, ada yang 200 pendapat. Kita buat yang 200 supaya nak khuruj daripada khilaf, mati kita. Tak ada orang sembahyang jemaah sat lagi. Sebab tu dia ada kaedah yang boleh kita gunakan khuruj minal khilaf, ada kaedah yang tak boleh kita gunakan. Kalau tuan-tuan nak khuruj daripada khilaf tadi, ambil pendapat masa Umar bin Aziz pernah dilaksanakan 200 rakaat sembahyang tarawih. Imam dan Bilal saja, itu pun kalau ada. Kalau ada kok imam seorang tengok Bilal, Assalamualaikum, Assalamualaikum, Bilal pun hilang. 200 rakaat tuan-tuan, 20 saja pun orang lari. Maknanya di sini kita tidak boleh menggunakan kaedah khuruj minal khilaf. Jadi ada beberapa masalah kita boleh menggunakan kaedah khuruj minal khilaf, tapi ada beberapa masalah kita tak boleh menggunakan. Adapun permasalahan yang boleh kita gunakan, maka kita pakai. Bersentuhan laki perempuan dalam mazhab lain boleh, dalam mazhab Imam Syafi'i tak boleh. Kita ambil mazhab Imam Syafi'i, yang lain sudah kena, dah dapat. Kita ambil yang Imam Syafi'i bersentuhan, kita anggap batal, tapi yang lain secara automatik kita dah dapat. Itu disebut dengan khuruj minal khilaf. Banyak lagi contoh-contoh mungkin yang boleh kita bawa dalam beribadah sehari-hari. Sebab kenapa? Kadang-kadang kita terlalu sangat ta'assub kepada kita punya mazhab, padahal dalam mazhab kita sendiri itu adalah sunnah. Menyapu 1 kepala dalam mazhab Imam Syafi'i itulah sunnah. Wajib dia 1 helai rambut sekurang-kurangnya ataupun 3 helai, pendapat dalam mazhab Imam Syafi'i. Itu sekurang-kurangnya. Kita ambil yang sekurang-kurangnya. Kalau boleh
kira lagi satu. Alamak, punya dahsyat. Padahal kalau kita ambil sapu sekurang-kurangnya separuh ataupun setengah ataupun semuanya, maka kita sudah keluar daripada khilaf para ulama, dan kita sudah pada masa yang sama kita sudah mengambil satu sunnah yang disunnahkan oleh Imam Syafi'i. Baik. Kemudian selawat dan salam kehadiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabatnya yang telah membawa agama Allah menjadi agama yang termulia. Walaupun baru-baru ini saya berjumpa dengan seorang doktor Kristen Protestan. Tuan-tuan tahu kenapa Protestan, kenapa Katolik? Ada yang tahu dah? Yang Protestan dia protes, kenapa Tuhan ada 3? Itu disebut dengan Kristen Protestan. Kalau Kristen Katolik, dia mempercayai ada 3 Tuhan. Orang yang Protestan protes, kata tak boleh Tuhan ada 3. Itu dia orang aja dah protes dah. Maknanya sesama dia orang pun tak setuju Tuhan ada 3. Cuman yang Protestan ni pun mengarut, yang diambil menjadi Tuhan Yesus. Yesus itu dianggap sebagai Nabi Isa. Salah juga. Silap juga dia. Patut ambil yang Allah. Betul sikit lah. Betul sikit secara pengambilan. Ini tak ambil yang Isa dia sebagai Tuhan. Silap juga tu. Baik. Dia kata kepada saya, you imam lah? Ya, saya imam. You tahu tak agama Islam ini dia hampir sama dengan agama Kristen Protestan. Saya tak jawab dulu. Kita orang macam ni kena dengar habis. Sat lagi tak habis kita dengar, dia lingkup kita. Dengar dulu, ya. You punya agama itu dia China. You punya agama itu semua pengharaman itu datangnya daripada agama Yahudi. Pengharaman babi dan sebagainya itu landasan dia ataupun kenapa semuanya datang dari agama Yahudi. Saya kata, yalah, kami Islam ni percaya agama yang dibawa oleh Nabi Isa, dan kami percaya agama yang dibawa oleh Nabi Musa, dan kami percaya agama yang dibawa oleh Nabi-Nabi sebelumnya. Maknanya kita ada hubung kait dengan agama sebelumnya, kita tak boleh lepas. Rukun iman menyatakan demikian, kan? Maknanya ada satu perkara yang ada asas diambil dari agama sebelumnya. Puasa, orang sebelumnya puasa 10 Ashura. Orang puasa, kenapa kita Rasulullah suruh puasa dan Rasulullah kata aku dan umatku lebih aula untuk puasa 10 Ashura. Padahal kenapa orang Yahudi berpuasa 10 Ashura? Sebab dia lepas daripada kejaran Firaun. Ini yang ayat kita bacakan tadi. Wak lari-lari duk pusing-pusing. Gini. Masuk pada ayat yang kita bacakan tadi. Ayat yang kita bacakan tadi, tuan-tuan, ini ada kena-mengena dengan 10 Ashura. Maknanya pada 10 Ashura itu di mana Nabi Musa dan pengikut-pengikutnya terselamat daripada kejaran Firaun dan tentera-tenteranya melalui Laut Merah, kemudian mereka selamat. Baik, kita cerita tentang Firaun sikit. Biar ada semangat sikit nak pergi ke Mesir, nak tengok macam mana Firaun punya muka. Kata kitab-kitab dulu 40 hasta. Kita pun masa kecil-kecil belajar dulu, ustaz kata Firaun tinggi dia 40 hasta. Yalah 40 hasta. Tuan guru dulu mungkin dia tengok patung Firaun. Patung Firaun yang ada Ramses II ke Hatshepsut dan sebagainya, ini dia buat bukit, dia tebuk jadi patung dia duduk macam tu. Ujung jari dia saja, kalau kita pergi ke nama dia Abu Simbel tu ada 4 patung Firaun Ramses. Ramses II dia buat daripada bukit. Kalau kita berdiri ambil gambar di ujung kaki dia, ini telunjuk kaki dia sama dengan kepala kita. Sebab itulah orang dulu-dulu buat Firaun tu 40 kaki. Dia tengok patung saja. Ternyata kalau kita lihat mumia dia di dalam Museum Ramses ataupun Museum Tahrir, panjang dari saya sikit. Saya dah kira-kira dengan lebih kurang je dengan saya ni. Saya kalau tinggi sikit lagi, saya lagi tinggi kot. Lebih kurang sebentuk saya dia cuma panjang sikit lagi. Lebih kurang kalau kita ini kan dalam 170 lah.
Maknanya dia punya tinggi. Baik. Dia tuan-tuan, Firaun ni pada masa Nabi Musa itu ada dua kerajaan, iaitu satu disebut dengan Tebes, iaitu kerajaan yang di atas, kemudian ada satu lagi disebut dengan Memphis. Aduh, susah nak sebut cerita ni. Baik. Kerajaan Tebes ni, di mana dipercayai menurut sejarah, di sinilah Nabi Musa AS dihanyutkan oleh mak dia, Yuqabat, dihanyutkan dalam sungai Nil melalui ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran. Cerita Nabi Musa ni kalau saya cari-cari tuan-tuan, yang terbanyak diceritakan di dalam Al-Quran. Hampir 120 tempat diceritakan di dalam Al-Quran. Kalah cerita Nabi Muhammad. Maknanya kenapa? Karena Allah menceritakan cerita Nabi Musa ni dengan Muhammad karena keadaan pada masa itu sama-sama. Nabi Musa melawan Firaun dengan mengaku Tuhannya, tu dia mengaku sebagai Tuhan, dan Nabi Muhammad pun pada masa itu melawan orang-orang Quraisy yang membesar-besarkan kabilahnya. Kabilah saya hebat, kabilah yang kecil ketuk. Kabilah saya kabilah Bani Hashim ataupun Bani Pulan-Pulan, yang kecil-kecil ketuk, jadi hamba sahaya. Pada masa Firaun ini, siapa yang jadi hamba sahaya? Yang jadi hamba sahaya adalah Bani Israel. Bani Israel. Baik. Bani Israel ini adalah menjadi hamba kepada Firaun pada masa itu. Maknanya tukang sapu, tukang bersih tandai, tukang pilih ini, tukang hantar surat, semua yang jenis-jenis bawah, semua dilakukan oleh Bani Israel. Dan Nabi Musa berasal daripada Bani Israel yang diambil. Ini kita semua tahu ceritalah, diambil. Kalau menurut menurut buku sejarah orang barat, dia kata diambil oleh anak Firaun yang nama dia Hatshepsut. Dia Hatshepsut ni seorang puteri Firaun, yang kemudian karena tidak ada pengganti, dia pun menjadi raja. Hatshepsut nama dia. Jadi dia macam Firaun lah, pakai ni juga. Tapi tengok perut dia macam perut perempuan, ada pusat dan semua. Dia kira patung dia pakai jenggot semua pakailah, pakai tongkat macam Firaun. Tapi dia karena pada masa itu tidak ada pewaris. Ini menurut versi kepada sejarah Europe. Kita ambil kepada sejarah Islam, mengatakan bahawa Nabi Musa diambil oleh Aisyah. Baik, kita cerita itu memang semua kita sudah tahu. Ini nak cerita apa dia? Nak cerita bagaimana Nabi Musa memerdekakan Bani Israel. Kemudian setelah Bani Israel merdeka dan dibebaskan, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan mukjizatnya melalui belah laut. Mereka boleh lalu depan mata, tuan-tuan. Depan mata ni nampak Allah belah laut, tengah lari. Lepas lari, laut tertutup. Nampak tak kuasa Allah? Orang bodoh pun kata nampak. Lepas lari, dahaga, nak minum, Nabi Musa ketukkan tongkatnya, fam fajarat min hutnata asyarata aina, keluar mata air. Mereka pun minum di telaga-telaga tersebut. Tetapi tuan-tuan, apa yang terjadi setelah itu? Yang terjadi setelah Nabi Musa menyelamatkan Bani Israel daripada penjajahan Firaun, setelah Nabi Musa menunjukkan kuasa Allah, setelah Nabi Musa menunjukkan mukjizat Allah, setelah mereka sedar bahawa Allah itu ada, tak lama dalam perjalanan sebagaimana diceritakan dalam ayat tadi. Baik, kita bacakan arti dia. Dan kami selamatkan Bani Israel menyeberangi laut bagian utara daripada Laut Merah. Ketika mereka sampai kepada suatu kaum yang menyembah berhala, mereka Bani Israel berkata, wahai Musa, qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum alihah. Ini satu perkara, tuan-tuan. Dan tak lama, belum lama lagi berlalu masa mereka tahu mukjizat Allah, mereka lihat kuasa Allah, mereka lihat kekuasaan Allah. Allah tunjukkan segala yang Allah nak tunjukkan kepada Bani Israel. Tak lama, tuan-tuan, dalam perjalanan jumpa satu kaum yang sedang sembah berhala. Apa
Sepatutnya kalau kita orang yang baru dapat melihat mukjizat, baru kena tsunami, tentu kita tak buat lagi maksiat. Tunggu 10 tahun dulu baru buat maksiat. Ini dandan lepas tsunami baru orang bersih-bersih mayat nampak lagi, dah buat maksiat dah. Sama juga dengan bangsa Bani Israel. Apa yang jadi? Jumpa orang sembah berhala, dia kata, "Ya Musa ja'al lana ilah." Wahai Musa, buatlah kami satu Tuhan patung sebagaimana mereka sembah patung. Masya Allah. Tengok tuan-tuan, itu perangai manusia. Apa kena mengena dengan kita? Ada kena mengena. Sebab ayat Al-Quran dia tidak boleh terlepas daripada pelajaran kepada kaum yang dulu adalah juga pelajaran kepada kita. Contoh tuan-tuan, kita baru kena penyakit jantung. Kata doktor, "Wahai Ustaz Rahmat," contohlah, contoh orang lain saya lagi marah pula. Contoh diri sendiri macam mana nak marah? "Ustaz Rahmat, ini kami punya kepakaran, Ustaz 2 hari lagi out. Boleh korek kubur dah." Boleh panggil siapa tu yang siapa nama pelakon tu? Lupa saya. Yang Khan tu. Boleh panggil dia terus ukur, nak buat kubur. 2 hari lagi memang kami tak boleh jamin dah. Pada masa itu kita ingat Tuhan tak? Tak ada orang ingat artis. Tak ada dia ingat, "Allahumma aku ingat Siti Nurhaliza." Tak ada. "Allahumma aku ingat si Polan, Dennis." Tak ada. Semua kita ingat, "Ya Allah, ampunkanlah dosaku. Ya Allah, selamatkanlah aku." Ya, semua kita minta pada Allah. Tapi apa terjadi setelah Allah sembuhkan dia daripada kematian tersebut? Apa yang terjadi? Sembayang tak tepat waktu. Kalau sembayang okey lagi. Ini ada yang tak sembayang terus, ada rasuah berjalan terus, kemudian mengupat jalan terus, menghina orang jalan terus. Padahal apa yang dia nampak, bahawa dia nampak kuasa Allah menyelamatkan jiwa dia. Berdoa dia sungguh-sungguh, Allah selamatkan dia. Contoh lain, kita bawa kereta laju, tiba-tiba pam, accident. Tengok kereta, orang out, tetapi kita selamat. Masa time bawa kereta tu, ya Allah, ada sebut tak ya Fulan, ya Pulin, mana tak? Ya Allah, ya Allah, selamatkan saya. Selamat kita. Tapi balik-balik, ada aksiden sikit, dah tak sembayang dah. Kenapa? Sakit. Mana ada cerita kita free sembayang gara-gara kita patah tulang? Tak ada free sembayang. Gila tak sedar saja tak sembayang. Patah tulang kena sembayang. Ambil cara patah tulang. Patah kaki kena sembayang. Ambil cara patah kaki. Kita kena balut semua ni satu badan. Ambil cara kena balut. Tidak ada free sembayang kecuali kepada orang perempuan. Orang perempuan dia ada free. Ada masa dia tak boleh sembayang. Walaupun dia nak sangat tak boleh. Yang tu kena larang juga. Jangan, "Allah Ustaz, saya tak naklah tinggal sembayang." Tak boleh. Dia datang time dia tak boleh. Itu pun datang time dia tidak boleh melebihi 15 hari. Kalau ada orang perempuan kata, "Ustaz, saya 16 hari dah ni." Ambil nampak bagi ke depan. Tidak ada orang perempuan menurut penelitian daripada Imam Syafi'i melebihi haid dia lebih daripada 15 hari. Lebih daripada 15 hari disebut dengan istihadah, penyakit. Maknanya cara melaksanakan dia, tunggu masa berhenti sembahyang. Sedang sembahyang dia keluar, lanjutkan. Memakai pampers lah. Itulah cara dia. Itu orang perempuan nanti ada cara sendiri. Susah kita ni banyak lelaki saat cerita orang perempuan, orang lelaki tidur. Baik. Nak cerita tadi tuan-tuan, beginilah kadang-kadang keadaan kita sebagai umat manusia. Allah ceritakan memang tentang Bani Israel, tapi mereka teruk sikit lah, minta Tuhan lain. Kalau kita mungkin melalaikan perintah Allah, ini minta Tuhan lain. Ya Musa, qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum alihah. Wahai Musa, buat kami Tuhan patung sebagaimana mereka itu juga punya Tuhan patung. Itu tengok tuan-tuan, Nabi Musa punya geram. Dia kata, qala innakum qaumun tajahulun. Geram Nabi Musa, dia kata, sungguh kamu ni orang-orang bodoh sangat-sangat. Bodoh dia kena bagi kuat sikit. Bodoh sangat-sangat.
Kenapa? Sat-sat saja. Tak berapa lama kamu baru menampak Allah tampakkan mukjizatnya, Allah tolong kamu, Allah bebaskan kamu dari satu penjajahan, dari satu penindasan. Kamu boleh minta Tuhan lain. Inilah. Jadi jangan heran perangai orang Yahudi, tuan-tuan. Jangan heran kalau perangai orang Yahudi, buatlah perjanjian banyak mana pun, dia sekarang tak nampak kuasa Allah. Dulu yang nampak kuasa Allah depan-depan mata pun mereka. Tak heran punya. Yang sekarang tak nampak kuasa Allah tak nampak depan mereka, lagilah dia buat gelap. Dia buat tak nampak. Buatlah perjanjian apapun dengan mereka, mereka akan berkhianat. Ini sifat daripada Bani Israel. Baik, cerita ni sikitlah sebagai pembukaan. Baru kita masuk kita punya bab. Baik, insyaAllah tuan-tuan, ini pelajaran ini adalah walaupun dia kepada kaum Bani Israel, dan kita banyak juga tuan-tuan macam tu. Kadang-kadang Allah selamatkan, kita sedar ini kuasa Allah ni, saya tak boleh jadi macam ni. Sepatutnya saya time ni jalan-jalan accident, mati saya, tapi saya selamat. Siapa punya kuasa? Kuasa Allah. Sedar siapa punya kuasa? Kuasa Allah. Ini kena ingat. Sekurang-kurangnya janganlah sampai kita terlalu mengabaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian ada satu lagi saya nak ingatkan. Kadang-kadang ketika masa kita berdoa nak sangat doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada 3 perkara yang kita kena perhatikan dalam Allah nak kabulkan doa kita. Pertama, belum tentu doa yang Allah tidak terima itu adalah satu ketidakbaikan. Baik. Sebab kenapa? Dalam kita berdoa, semua kita nak baik. Betul tak? Tak ada kita nak, ya Allah, ya Tuhanku, saya sat lagi balik, bagilah kena langgar motor. Tak ada. Tak ada. Sat lagi imam pun tak berdoa, Allahumma ja'al lana minal mukhtiin. Tak ada. Pasti kita berdoa yang baik. Tapi saya sempat juga dengar doa sekali di KL. Masa tu ada kursus imam, saya masuklah dalam satu surau sembahyang subuh. Dia doa silap kot. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa khtim lana bisu'il khatimah. Saya pun Allah mak celaka aku ni nak jawab. Dia doa, ya Allah, berikanlah penghabisan kami yang terbaik-baik penghabisan. Ya Allah, dan jadikanlah penghabisan kami yang seburuk-buruk penghabisan. Allahumma. Saya kata tuan imam ni dia baca silap ke apa sengaja ni? Kalau sengaja hari-hari teruk orang situ. Doa amin, amin. Saya lah mak nak amin, tak amin. Allah. Sebab tu kadang-kadang dalam bahasa Arab ni la ni kena jaga. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala la tinggal celaka gitu. Wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Itu kadang-kadang kita yang faham tak amin lah, yang tak faham amin. Sebab tu kadang-kadang orang perempuan ni pun satu penyakit. Suami berdoa, ya Allah jawisna arba'a, ya Allah berkahwinkanlah aku 4. Orang belakang tak tahu amin, isteri dia tu. Itulah cepat suami kahwin 4, sebab isteri yang amin. Itu dalam WhatsApp kadang-kadang kawan-kawan hantar, siapa yang nak kahwin 4, bacalah doa ini. Yalah, kalau isteri tak faham. Kalau isteri faham, dia bagi penumbuk. Baik. Itu kadang-kadang dalam kita berdoa. Baik. Semua kita nak berdoa itu adalah sesuatu yang terbaik. Tidak ada kita berdoa yang buruk. Kita akan berdoa yang terbaik. Baik. Penilaian baik. Siapa yang nilai baik? Budak-budak mandi kolam pukul 11 hari ataupun pukul 12 hari dianggap baik. Tapi kata cikgu tak baik. Siapa yang menilai baik dan tak baik? Tentu yang berkuasa. Seorang budak-budak umur 2 tahun, 3 tahun pegang pisau. Pisau tu baik tak buat anak-anak? Tak baik. Tapi bagi dia, saya nak buat main lah abah. Kita kata tak baik. Bila baik? Bila dia dewasa dan dia faham memegang pisau. Ustaz bawa ke mana ni? Kami pening dah Ustaz. Ustaz duk lingkup golong orang ke mana ni? Nak bagi tahu, kadang-kadang kita berdoa tuan-tuan, kita anggap baik.
Tapi menurut Allah, kalau aku bagi time ini pada kamu, kamu jadi buruk, kamu celaka. Kita minta, ya Allah bagilah aku satu Mercedes, ya Allah aku nak buat lomba. Contohlah, contoh. Allah pun bagi satu kereta Mercedes, kita pun buat lomba, mati di atas jembatan Pulau Pinang. Kita berdoa tadi nak terbaik, tapi pada penilaian Allah tak terbaik. Seperti sama dengan budak-budak pegang korek api. Kita kata jangan, sebab kenapa? Dia tidak tahu menggunakan. Sebab tu tuan-tuan, kadang-kadang dalam kita berdoa, ada doa kita yang Allah lambatkan sedikit. Kenapa? Time tak tepat, masa tak tepat buat kita. Kita nak jadi Perdana Menteri sekarang. Kalau kita jadi Perdana Menteri sekarang, bukan macam di Malaysia. Bukan macam di Malaysia, mungkin jadi entah macam mana. Mungkinlah, mungkin, kita tak tahu. Baik, ini yang pertama kita perhatikan. Maknanya nilai kebaikan, marilah sama-sama kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kita berdoa. Baik. Sebab kenapa kadang kita minta yang terbaik, tapi menurut Allah belum masanya terbaik bagi kamu yang ini. Orang minum bubur gula banyak, orang kencing manis, baik tak bagi dia? Tak baik. Tapi bagi orang yang memang bekerja kuat, baik dia minum gula, sebab glukos ni dia akan membuat kita bekerja baik. Maknanya belum tentu yang baik itu baik dalam pandangan manusia, baik di pandangan di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, dalam kita berdoa, ada Allah tidak bagi sekali. Kita nak wang 1 juta, Allah bagi itu 1 juta. Kenapa? Saya bagi contoh kecil. Kita ada anak ada anak nak pergi sekolah. Tiap hari dia nak RM1. Betul tak? Agak-agak tuan-tuan nak bagi kepada anak ni RM30 terus 1 bulan, ataupun bagi RM1 sehari. Tuan-tuan pilih yang mana? Saya sebagai ayah, saya akan pilih RM1 sehari. Kenapa? Karena saya suka anak saya dekat dengan saya. Tiap bagi abah nak RM1, saya tengok dia, alamak comelnya anak saya. Tiap-tiap hari. Esok datang lagi, abah bagilah RM1, kita bagi. Esok buat kerja ni okey abah. Esok sembahyang okey abah. Esok puasa okey abah. Sama juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita. Dia nak hamba dia dekat dengan kita, dengan dia tidak memberikan permintaan kita seketui. Dia berikan sikit, esok kita berdoa lagi, ya Allah berikanlah aku ini. Esok berdoa lagi. Kalau dia bagi terus, bagi istana terus dengan ni semua sekali, esok kita tak semayang dah. Semua dah ada, kereta dah ada, istana dah ada, kolam renang dah ada, isteri dah ada, tak ada dah. Semayang pun tak, apa pun tak, puasa pun tak, semua dah ada. Buktinya, berapa banyak orang kaya ni, pejabat-pejabat yang pergi ke surau masjid. Buktinya, orang yang kaya, yang bisnesmen, boleh kira lah kalau dia boleh berjamaah. Kalaupun dapat subuh, Zuhur Asar dia sudah meeting, dah berjumpa dengan pejabat ni, pejabat tu lah, lupa dia. Baik, semoga mereka Allah berikan selalu dalam keimanan kepada Allah. Ini yang kedua. Yang kedua maknanya Allah tidak memberikan sekaligus untuk kita dekat kepadanya. Yang ketiga, Allah menyimpan doa-doa hambanya ini untuk Allah kabulkan di akhirat. Ini yang paling penting. Kalau kita Allah tahu, kalau kita berdoa, ya Allah berikan aku istana ya Allah di dalam dunia, Allah simpan doa kita dan Allah bagikan di akhirat. Agak-agak kita pilih yang mana? Pilih akhirat tuan-tuan. Saya pilih dunia, 70 tahun mati saya. Anak saya berebut saat lagi, dia bergaduh, saya dalam kubur kena ketuk. Ada sekarang anak-anak, abah dah bagi wakaf dah masjid, anak duk bini lagi buat naik mahkamah. Ini saya tak setuju. Apa kena-kena mengena dengan kamu setuju tak setuju? Itu harta ayah kamu, dia nak bagi wakaf, itu dia punya hak. Setelah dia meninggal, baru dia lari kepada anak. Selama anak ayah tak ada kena-mengena dengan anak ayah nak bagi wakaf ke, nak bagi infak ke, itu harta ayah dia, bukan harta dia. Setelah ayah meninggal, baru ada hak anak di situ. Ini tak, ayah tak mati lagi, ya Allah jangan bagi ke orang, abah ini saya punya ni. Baik, ini 3 perkara tuan-tuan kita kena perhatikan di dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk supaya kita sedar bahawa
tidak semestinya doa yang kita anggap baik adalah baik, dan tidak mestinya Allah mengabulkan semua permintaan kita. Dan ingat, kalau semua tidak terjadi, maka ada satu perkara yang Allah berikan kita yang terbaik mungkin, tidak di dunia, dia akan Allah simpan di akhirat. Baik, tutup kita punya pembukaan. Kita mula pula kitab kita. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kalau boleh, sebab ni adalah musim haji, kalau boleh saya akan membahas perkara haji sedikit, kemudian kita akan lanjutkan 10 minit untuk perkara kitab kita. Pertama, masalah haji. Sebab kenapa kita sekarang musim haji, mungkin ada daripada kita yang nak bertolak pergi haji, saya akan menjelaskan sedikit, walaupun ini adalah ringkas, mungkin boleh kita faham tentang pelaksanaan haji. Baik, haji kita bagi kepada 3. Pertama disebut dengan haji ifrad, qiran dengan tamattu'. Apa beza dia? Kalau ifrad, dia kita buat haji dulu, baru kita buat umrah. Sebab kenapa? Setiap haji ini dia kena ada umrah dia. Kalau tak ada umrah, dia belum sempurna haji dia. Baik, ifrad dilakukan maknanya dia pakai baju ihram daripada sebelum miqat, sebelum batas miqat dia dah pakai baju dan sudah berniat sebelum lepas batas daripada miqat. Kemudian dia kena menunggu sampai hari Arafah. Sampai Arafah, dia berwukuf di Arafah, kemudian melaksanakan tawaf ataupun melontar jemaah, baru dia boleh membuka baju ihram. Ini disebut dengan ifrad. Kemudian setelah sempurna dia melaksanakan haji, kemudian dia melaksanakan umrah. Umrah, dia pergi ke Tan'im ataupun ke Masjid Sayyidah Aisyah. Dari situ dia membuat umrah. Itu disebut dengan ifrad. Yang kedua disebut dengan qiran. Qiran ni dia buat sekali. Maknanya dia buat pekerjaan umrah dan haji pada masa yang sama, sekali buat. Maknanya dia pakai baju ihram daripada tempat dia bertolak sampai ke sana, terus umrah, terus menunggu Arafah. Sampai setelah Arafah, Mina buat melontar jamarah, boleh membuka baju, ataupun dia tawaf dulu boleh membuka baju. Baik, ini disebut dengan qiran. Yang ketiga disebut dengan tamattu'. Tamattu' ni dia buat umrah dulu. Dia buat umrah dulu, kemudian dia tawaf, kemudian dia sa'i. Setelah itu dia bertahlul, maka disebut dengan umrah. Ini cara tamattu'. Baik, 2 cara kita dikenakan dam. Qiran kena dam, tamattu' kena dam, ifrad tak. Okey, baik. Kemudian setelah kita sampai di sana, siapa yang mengambil tamattu', maka dia boleh membuka baju sampai menunggu nanti Arafah. Esok nak Arafah, malam ni maktab tu biasa dia sudah menyediakan bas-bas untuk pergi ke Arafah. Baik, di Arafah kita kena berada sampai maghrib. Barang siapa keluar sebelum maghrib, maka dia kena dam, kena membayar dam. Biasanya orang yang diambil hanya sebentar saja untuk masuk ke Arafah adalah orang-orang sakit. Orang-orang yang sakit, dia kena masuk hospital balik, dia bagi sekejap je, kemudian dia patah balik ke hospital untuk mengambil bahawa Arafah ini adalah syarat untuk sahnya seorang haji. Kemudian ini ringkas-ringkas saja. Cara untuk membuka baju masa kita dari Arafah itu ada 2 cara untuk membuka baju ihram. Yang pertama, kita boleh melaksanakan melontar jamarah Aqabah. Jamarah yang pertama. Pagi 10 Zulhijjah kita boleh melontar jamarah Aqabah. 7 batu, 4 melontar boleh. Setelah itu kita mentahallul, disebut dengan tahallul awal. Kalau kita tak mau buat macam tu boleh juga. Dari Arafah kita terus pergi ke Makkah, tawaf, kemudian sa'i, boleh juga kita bertahallul. Di situ disebut dengan tahallul awal. Mana yang kita buat dulu, itulah tahallul awal. Kalau yang kita buat melontar jamarah Aqabah dulu, setelah itu 7 kali kita lontar, kita tahallul di situ, maka itu tahallul awal. Maka yang nanti tawaf dan sa'i yang nanti disebut dengan tahallul tsani. Tahallul tsani tak payah dah, tak payah potong rambut dah, isyarat saja. Baik, itu cara kita untuk melepaskan baju.
Baik, dari Arafah kita ke Musdalifah sekejap walaupun lahbatan, kemudian dari situ boleh kita ke Mina dan boleh kita ke Mekah. Malam ke-11 kita kena berada di Mina, malam ke-12 kena berada di Mina. Barang siapa yang nak faman ta'ajjala fi yaumaini fala rafatha alaih. Allah, lupa ayat dia. Tak apa, kita terjemah saja. Barang siapa yang tergesa-gesa dia nak balik, maka boleh. Dia mengambil nafar awal disebut. Faman ta'ajjala fi yaumin fala ithma alaih. Kalau tak silap ayat dia. Allahu akbar, lupa saya. Baik, dalam surah Al-Baqarah ada. Barang siapa yang tergesa-gesa maka dia boleh mengambil nafar awal. Nafar awal ni dia 10, 11, 12 dia boleh meninggalkan Mina, tapi dengan syarat sebelum matahari tenggelam, sebelum azan maghrib. Tiba-tiba nak keluar tak dan jam azan, tak boleh keluar dah. Kalau keluar maka dia kena dam, kena bayar gharamah ataupun dam. Baik, ini cara ringkas lah. Mungkin tuan-tuan doa-doa baca sendiri ya. Tawaf, cara mula tawaf kena dari garis Hajar Aswad, terus tawaf. Okey. Baik, ini kita nak jelaskan, mungkin ada tuan-tuan ataupun saudara-saudara mara kita yang nak pergi ke haji, mungkin ada yang kadang-kadang kurang faham apa ni. Sekurang-kurangnya boleh kita dengan ringkas ni kita adalah sedikit bayangan. Tapi insya-Allah tabung haji sudah memberikan penjelasan yang lebih mendalam tentang masalah haji ini. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pada perjumpaan kita yang terdahulu kita sudah membicarakan tentang perkara-perkara yang merupakan rukun dalam solat, iaitu yang pertama takbiratul ihram, yang kedua membaca Fatihah. Maknanya pada perjumpaan kita yang terdahulu kita sudah menjelaskan bagaimana takbir dia, bagaimana cara takbir, mana takbir yang batal, mana takbir yang tak batal. Kalau kita nak buat contoh, kadang-kadang dalam keseharian kita pun kita banyak lagi menjumpai orang-orang yang memanjangkan yang tak panjang. Takbir Allahu Akbar, dia bawa gaya kampung. Bawa gaya kampung, silap. Itu takbiratul ihram boleh membatalkan sembahyang. Kenapa? Karena itu adalah takbir wajib, rukun. Kalau takbir intiqal mungkin kita selamat lagi, tapi kalau bawa cara macam tu salah lah. Kemudian ada juga yang membawa mungkin lebih daripada mat, sebab mat yang diperbolehkan dalam takbiratul ihram ni adalah 14 maksimal. Allah, dia niat tak habis lagi. Allah, ini dah batal lah sembahyang. Sebab dia sudah lebih daripada 14 harakat maksimal yang diperbolehkan. Walaupun tak sampai niat, itu kena carilah bagi sampai. Dan tu tak tahu nak buat macam mana. Dia boleh di Allah itu 14 mat, 14 mat. Jadi tak boleh lebih dari situ, sebab tidak ada mat yang lebih dari situ. Dalam azan pun macam tu juga kalau boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, bagi mat dia jangan lebih daripada 14. Kalau Allahu Akbar, lebung, torak lu. Itu bahaya. Tapi untunglah azan, tak apalah nak buat macam mana. Kalau kata Ustaz Kazim, kadang-kadang orang azan pagi-pagi tu yang tua-tua pun bahaya. Allahu Akbar, budak-budak tak berani sembahyang lah. Takut suara tu, tuan-tuan. Bagi cantik sikit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Budak-budak tidur balik. Aku tak mau pergi surau hari ni. Sebab kenapa? Tok Bilal azan sedap sangat, dia pun tarik tidur balik. Bagilah suara pagi tu cantik sikit. Nak kata
tak apa. Nak buat macam mana, kadang ada surau pun yang tak ada muazzin kan. Nak buat macam mana? Tapi kalau boleh bagilah yang pagi tu bagi sedap sikit. Orang dengar pun, Allah mak siapa azan hari ni? Dia tak nak pergi, tapi nak tahu siapa yang nak azan tu. Ada juga macam tu. Tak apalah jadi surau kita boleh. Belum baik. Okey, takbiratul ihram kita jangan tersalah. Allahu akbar kaf. Ka'ak itu adalah huruf hamas. Jadi kita kena Allahu akbar. Tak boleh Allahu akbar. Ada juga orang baca macam tu, dia bakal qalqalah lagi siap. Maka qa itu takbiratul ihram, maka boleh terbatal dia punya sembahyang kerana takbiratul ihram yang pertama adalah rukun. Baik, ini nak jelaskan dulu dah, kita jelaskan. Kemudian membaca Fatihah, kita pun dah jelaskan mana-mana kesalahan yang dilakukan dalam membaca Fatihah. Kemudian tasyahud akhir, selawat kepada Nabi, kemudian salam pertama. Baik, salam pertama kita nak jelaskan sikit. Tuan-tuan kadang-kadang akan menjumpai orang yang tak itu tak batal sembahyang dia sah. Kenapa? Yang fardu dia, yang rukun dia adalah memberikan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau dia tak mengalih ke kiri dan ke kanan, sembahyang dia tak batal. Baik, jadi kalau dia kalih ke kiri dan kanan, maknanya dia mengikuti sunnah. Tapi yang rukun dia adalah menyebutkan Assalamualaikum warahmatullahi. Baik. Penyebutan tu pun ada macam-macam. Dia kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ulama banyak berpendapat sampai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tak payah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada yang berpendapat. Di sini pun ada ikhtilaf. Kalau tak silap saya sudah menjelaskan perkara tersebut. Baik, kemudian berdiri tegak, ini pun di antara rukun berdiri tegak. Makna berdiri tegak di sini kita tak boleh tompang sebelah kaki. Ni kena berdiri ni praktik. Jadi kita sembahyang lengah, kita pun kaki sebelah duk tengok. Bismillahirrahmanirrahim, lengah sebelah ni. Lagi sebelah sini. Itu tidak menurut Imam Nawawi dalam kitab dia mengatakan dalam kitab Syarah Muhazzab dia sebut ini tidak dianggap sebagai berdiri tegak. Itu tak jadi. Ataupun dia tengok tepi dia, badan sebelah ni binaraga, aku pun tumpang Ustaz. Sangat dia tumpang dengan kawan dia yang di sebelah, ataupun yang duduk ujung sana sekali dia tumpang badan dia kat dinding, ini pun tidak dianggap berdiri tegak. Jangan duduk tumpang-tumpang. Saat lagi kalau tarawih tak apalah, sembahyang sunat ni yang wajib-wajib tengok tepi dinding, ada can ni. Tak, kita pun ke tepi. Kita pun bersandar ke tepi dinding, maka kita tidak dianggap sebagai berdiri tegak. Ini adalah salah satu rukun kepada sembahyang. Baik. Kemudian rukuk, ini pun perkara biasa. I'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, duduk pada rakaat akhir. Tertib. Baik. Kemudian niat. Baik. Niat memang dalam perkara ini kita jelaskan sikit. Yang dikatakan dengan niat adalah ma khatara fi qalb, apa yang terlintas di dalam hati, itu dia disebut dengan niat. Maknanya kita ada terlintas sembahyang maghrib 3 rakaat berimam, ini terlintas, itu sudah tak perlu kena usalli sampai tu saat lagi dia kejut kita pun latah, hilang punya niat. Maknanya terlintas saja di dalam hati kita sembahyang maghrib mengikut imam 3 rakaat menghadap kiblat, ada terlintas perkara ni, maka dia sudah dianggap sebagai niat. Ma khatara fi qalb, bukan ma rattaba fi qalb, bukan sesuatu yang diurut-urut di dalam hati, tak. Ma khatara. Ma khatara ni apa yang terlintas, maknanya terlintas sembahyang maghrib ini itu sudah macam kita nak niat makan saat lagi aku nak makan tom yum, terlintas ya. Tom yum macam mana? Takkan kita terlintas tom yum macam ni. Kita saat lagi nak makan tom yum, terlintas macam ni. Itu mustahil. Ataupun kita nak makan tom yum terlintas macam kamera. Nak makan tom yum ni terlintas dalam mata kita kamera. Itu lintasan kita silap. Maknanya tak betul niat. Okey, baik. Sekarang kita masuk kepada
permasalahan dalam kitab ni sebab saya bawa ensiklopedia solat. Dia setelah pembahagian rukun-rukun sembahyang tadi, dia masuk pada masalah air. Okey, baik. Kita tak nak lompat-lompat lah, kena ikut dia punya urutan buku. Baik. Bagi tuan-tuan yang boleh membeli buku ini bagus ya. Jadi kita penjelasan dia lebih mendalam. Baik, pengenalan air di sini mula-mula dia muka surat 1 2 3 ini tentang apa guna air, apa fungsi air, kemudian dalam tubuh manusia berapa peratus air, 70% dengan 30%. Ni nak cerita sikit ni, dah cerita 30% 70%. Tuan-tuan kena rajin baca Quran. Kenapa Ustaz? Orang Jepun sudah meneliti air yang dibacakan Al-Quran, dia molekul-molekul yang ada di dalam dia akan bergabung membentuk satu molekul yang baik. Air yang dibacakan, air yang diperdengarkan Metallica, Sepultura, apa lagi yang jenis-jenis pura-pura tu. Pura-pura tak apa lagi, saya pun tak ingat dah. Itu biasa molekul air dia akan pecah dan tak teratur. Karena dalam badan kita adalah 7% air dan 3% lagi bukan air, elok tak kita baca Quran? Elok. Kenapa? Air yang ada dalam badan kita ini dia akan menyatu membuat satu molekul-molekul yang baik. Baik tak akan kita akan jadi baik. Sehat tak akan kita akan jadi sehat. Kenapa? Air yang ada dalam badan kita akan membuat satu himpunan-himpunan yang menjadi baik. Baik dari kesihatan, baik daripada akhlak kita, baik daripada perangai kita, dan cara bermuamalah kita. Dengan banyak kita membaca Al-Quran, insya-Allah air yang ada dalam badan kita ini akan membentuk perangai kita. Sebab tu kena rajin baca Quran. Ustaz, saya tak pandai. Tak pandai, beli kaset, dengar Quran, daripada kita dengar benda merapu. Okay? Baik. Kemudian tuan-tuan, okay, muka surat 6. Di sini ada pembagian air. Sampai pukul 9 boleh guna. Kalau sudah mengantuk, Ustaz, kami dah tak larat Ustaz. Tak apa, kita berhenti. Tak ada masalah. Baik, pembagian air. Dalam kitab-kitab fiqh, pembagian air itu biasa dibagi kepada 4 dalam mana-mana kitab fiqh pun. Tapi saya tambah satu lagi. Ada yang pertama disebut dengan air mutlak, yang kedua disebut dengan air musta'mal, yang ketiga disebut dengan air mutanajjis, yang keempat disebut dengan air musyammas. Ini dalam mana-mana kitab kita boleh jumpa. Tapi saya tambah satu lagi, air mutaghayyar. Karena ini dalam kitab ada beberapa kitab tidak ada. Kalau kadang-kadang tidak ada air yang disebut dengan air mutaghayyar. Apa itu air mutaghayyar? Tuan-tuan, ada air satu koloh. Ambil garam, masin air itu, berubah tak? Berubah. Sah tak ambil sembahyang? Tak sah. Kenapa? Karena kita yang buat rubah. Ambil air laut, bubuh dalam kolah, satu kolah, sah ambil sembahyang. Sebab dia tabi'i dia, zat dia air laut memang macam tu. Itu yang disebut dengan air mutaghayyar. Maksudnya berubah daripada asal dia. Asal air biasa, datang kita, ambil garam, bubuh bagi masin macam air laut. Ini disebut dengan air mutaghayyar, dan dia sudah dianggap sebagai air musta'mal. Baik. Walaupun kalau kita ambil air laut, kita bubuh dalam kolah, sah kita ambil sembahyang. Sebab kenapa? Asal dia kita ambil macam tu. Tapi kalau air satu kolah, kita ambil garam, bubuh, buat macam nasi kandar ke apa, ataupun bubur lambuk ke apa, buat satu kolah, kita godok satu kampung, jadi asin macam air laut, maka dia disebut dengan air mutaghayyar. Sudah berubah daripada asal dia. Ada air mutaghayyar musta'mal, ada air mutaghayyar tidak musta'mal. Air sungai mutaghayyar disebabkan dengan air tanah apa semua, mutaghayyar tak? Mutaghayyar. Tapi dia boleh lagi mengambil air sembahyang. Tuan-tuan, tiba-tiba datang melu, hujan melu, boleh ambil sembahyang tak? Kalau lah, mana ada hujan melu. Tuan-tuan pun saya kata pun percaya. Kalau Allah bagi ni, tiba-tiba hujan 24 jam, melu semua, kita duk pakat minum, tak larat minum, nak ambil sembahyang tak ada. Boleh ambil sembahyang tak? Boleh. Kenapa? Karena itu tabiat yang Allah turunkan.
Mutaghayyir tak dia? Mutaghayyir. Sebab kenapa? Pada hakikatnya hujan tak ada melu. Tapi karena dia datang daripada keadaan yang tabi'i, maka tidak mengapa. Itu disebut dengan mutaghayyir. Pening juga Ustaz ni. Nak buat macam mana? Nak pakai fiqh macam itulah. Ulama ajar 4 mazhab, ajar pun pening-pening lain-lain. Kita nak menjelaskan lagi kita pening. Baik. Mutlak mungkin sama-sama kita ketahui adalah air yang asli. Air yang bersih, tidak bercampur. Kemudian dia asal daripada semua air mata air, air hujan, air laut, air salji, air mata air dan sebagainya. Ini adalah air yang mutlak. Makna mutlak di sini belum dipergunakan. Ataupun mutlak dia sudah dipergunakan tapi melebihi daripada 2 qolah. Ustaz, dari dulu kami dengar 2 qolah. Berapa dia jumlah dia? Kita dengar selalu dengan 2 qolah. Kami sekarang tak main qolah, main liter. Macam mana kami nak ukur dengan liter? Baik, saya baca beberapa buku yang paling terendah 190 liter. Yang paling terendah. Kalau dalam buku ini 270 liter. Kalau dalam buku, kalau tak silap Indahnya Bersyariat ataupun buku lain ada saya baca 230 liter. Maknanya paling terendah 190 liter yang saya pernah baca. Maknanya 190 liter yang paling terendah. Untuk buat-buat kita jangan pening sangat, ambil yang buku ni 270 liter. Maknanya dah confirm dah. Maknanya kita ambil yang tadi khuruj minal khilaf. Senang. Ambil khuruj minal khilaf, ambil yang di atas. Sebab kenapa? Kalau di atas yang 199 tadi dah masuk, yang 230 pun dah masuk. Kita pun tak ragu-ragu dah dalam melaksanakan ibadah. Sama juga dengan musafir. Ada pendapat yang kata 15 kilo, ada yang pendapat keluar dari mukim, ada yang pendapat 40 kilo, ada yang pendapat paling ini Imam Syafi'i 92, 93 lah, kita tambah satu lagi. Kita ambil yang Imam Syafi'i, yang lain semua kena angkut. Maksudnya semua masuk. Ini ada pertanyaan ni, musafir. Saya duduk di sini. Saya pergi musafir ke Al-Usta, sampai kan 90 lebih. Kemudian saya terlupa barang, terlupa benda satu. Tapi pada masa yang sama saya nak musafir ke KL. Saya boleh tak jamak di rumah saya? Macam mana Ustaz? Siapa yang boleh menjawab? Boleh tak saya jamak di rumah saya? Semua kita kata tak boleh. Boleh. Kenapa? Karena kita dalam musafir dan bukan kembali untuk bermukim di rumah kita. Kita bermusafir tadi. Pada hakikatnya kalau kita tak tinggal tadi benda, direct terus, maka boleh kita jamak di rumah kita. Jadi jangan pening-pening. Jadi mudah. Baik. Kecuali kita tak musafir balik sana balik rumah tidur terus, itu tak musafir, tak boleh dah lah. Ini kita cerita ni dari ke sini nak pergi Al-Usta, pada Al-Usta kita nak pergi KL, tiba-tiba Allah handphone lupa. Balik rumah maghrib, jamak tak jamak ni, jamak tak jamak. Kira 1 2 jamak tak jamak. Alah jamak ni, tangan kata jamak ni, kita pun jamak. Apa dalil dia? Tangan kata jamak tadi. Itu salah. Boleh, sebab kita masih dianggap dalam musafir. Boleh kita berjamak walaupun di tempat kita. Baik. Okey ya. Air mutlak, kemudian air mutanajis. Sesuatu air yang kena najis, kalau kurang daripada 2 qolah kena najis, maka dia disebut dengan air mutanajis. Jatuh bangkai, jatuh darah, najis ni pun kita kena ketahuilah mana-mana yang najis. Sekali lagi kita pun tak tahu mana-mana yang najis, susah juga. Muntah pun dianggap sebagai najis. Kalau menurut Imam Syafi'i, darah yang mengalir atau di badan kita pun dianggap najis. Sebab tu kalau kita sembahyang tuan-tuan, ada darah yang mengalir, dianggap najis menurut mazhab Imam Syafi'i. Tapi menurut mazhab lain tidak dianggap sebagai najis. Kenapa? Berdalilkan Sayyidina Umar, berdalilkan Sayyidina Ali ketika dibunuh darah sedang mengalir, dia melanjutkan sembahyang. Baik, kita tak mau masuk kepada yang khilaf-khilaf sangat, sekali lagi pening.
Baik. Mana satu perkara yang masuk ke dalamnya najis tidak sampai 2 qala, maka dia bernajis. Kalau sampai 2 qala jatuh najis dengan syarat tidak berubah warna, bau, dan kemudian kita tampung air tersebut, itu disebut dengan air musta'mal. Ataupun kita basuh tangan, air itu disebut dengan air musta'mal. Tak sampai 2 qala, maka dia jadi musta'mal. Musta'mal ni kita boleh basuh baju, boleh basuh pinggan, boleh basuh apa lain-lain semuanya. Tapi kalau mutanajis jangan, tak boleh dah. Jangan duk basuh pinggan. Lepas basuh berak anak, duk basuh berak apa pinggan pula lagi. Itu silap tu. Beru besar-besar tampung, Allah sayang mak air ni, air anak kencing tadi. Basuh lagi pinggan. Itu habis semua kena najis. Sebab tu kadang-kadang kita dalam mesin basuh tu ada beberapa cara lah ulama mengajarkan kita. Yang pertama, sebelum kita masukkan dalam mesin basuh, kita tirus dulu air, bagi bilah baru masuk. Sebab kenapa kita ada takut najis dalam baju budak-budak kita ataupun anak kita yang nanti kena semua. Sebab mesin basuh ni bukan dia tahu mana najis tak najis, aku sapu je semua, berbu semua bernajis. Jadi elok dia kita bilah dulu yang kita anggap bernajis, kita ni itu baru bobong situ, maknanya kita sudah menurunkan najis dia tadi. Baik. Ataupun masa dia nak pusing tu, nak pusing tu terus baru kita bubuh balik. Buat banyak kerja sikit ustaz, nak buat macam mana? Kita orang Islam, ada menurut orang bersih tapi belum tentu suci. Suci kadang-kadang tidak semestinya bersih. Aduh pening ustaz. Sebab tu kita pemahaman yang ni yang kita kadang-kadang salah. Suci tidak semestinya bersih, tapi bersih tak tentu suci. Orang pomen tayar ni hitam tak tangan dia? Hitam. Ambil sembahyang kau tonyoh tak habis. Boleh sembahyang tak dia? Kita faham tak boleh. Sebab kenapa? Kotor. Sebab tu dia tak sembahyang. Sampai kiamat dia tak sembahyang. Pomen banyak tak sembahyang. Dia kenapa dia tak bersih lah aku ni? Padahal dia suci. Sebab tu tuan-tuan jangan heran kalau pergi di Arab sana, sebelah ni pomen sembahyang. Ambil sembahyang, dia basuh semua dengan sabun. Kira-kira yang tak habis tu yang sudah menyatu dengan dia punya kulit, sembahyang terus. Tak ada masalah. Kita balik dari sawah kena tanah, tak sembahyang. Kenapa? Kotor. Allah Akbar. Tanah itu kita akan kembali, kita pun jadi dari tanah. Awak yang kita kata kotor. Waktu banyak pesawah-pesawah, peladang, petani tak sembahyang. Kenapa? Kotor. Dia tak tahu itu suci. Jadi pemahaman kita kena ubah sikit. Kita kena menilai secara syarak. Sebab kenapa? Biar kita selesa dalam beribadah. Kita punya bendang di Alostar, masa tu tak ada motor, tak ada apa, nak jalan kaki nak sembahyang di rumah memang tak sembahyang. Confirm tak sembahyang. Bendang kat Alostar atau Sungai Petani duduk di Penang, nak jalan kaki balik tak sembahyang. Kenapa? Baju kotor kena tanah. Aduh, Allah tanya nanti, kenapa tak sembahyang? Allah baju kotor lah, Allah kena tanah sat tadi. Jadi salah kita punya cara menafsirkan ataupun cara menterjemahkan suci dan bersih. Baik. Yang keempat adalah disebut dengan air musammas. Air musammas ni adalah air yang tertakung dalam satu tempat, besi, dia terkena matahari. Ini hukum dia adalah boleh bersuci tetapi makruh. Baik. Yang kelima adalah mutaghayyir. Mutaghayyir ada dua perkara, boleh dan tak boleh. Jadi kalau nak jelaskan ni, sesuatu yang kita buat itu boleh tak jadi tak boleh. Kemudian dengan apa yang kita buat, itu pun kena lihat. Jadi ada perkara yang tak boleh, ada perkara yang boleh. Kalau air biasa kita ambil gula, gula tak boleh dah. Itu mutaghayyir. Mutaghayyir yang tidak boleh kita ambil sembahyang. Tapi mutaghayyir dengan sesuatu yang tabi'i, macam air laut tiba-tiba kuning, mutaghayyir dia, tapi itu boleh kita mengambil air sembahyang. Air sungai tiba-tiba jadi kuning, kena tanah semua, itu pun boleh
kita ambil sembahyang. Baik. Ini 4 perkara yang selalu disebutkan di dalam kitab, tapi satu perkara tadi saya tambah berdasarkan bacaan-bacaan di tempat lain saya jumpai bahawa ini pun kadang-kadang kita terdedah dengan perkara mutaghayyir ni tadi. Sebab ada orang tanya, "Ustaz, saya himpun air yang ada di dalam buah kelapa, boleh tak ambil sembahyang?" Itu kan tabi'i, Ustaz. Susah nak jawab ni. Tak boleh. Tak boleh, memang tak boleh. Tuan-tuan ambil ambil kelapa pecah pupuk buat 2 kolah. Kan tabi'i, Ustaz. Saya tak campur apa-apa, saya cuma menggabungkan, menghimpun. Tak boleh. Nak buat macam mana? Baik. InsyaAllah ini saja tuan-tuan dari permasalahan kita. Nanti insyaAllah kita akan membahas apa-apa saja yang disebut dengan air mutlak, kemudian air musammas dan air mutanajjis, kemudian air musta'mal. InsyaAllah kalau ada pertanyaan, InsyaAllah kalau boleh saya jawab, saya akan cuba jawab. Tapi kalau tak boleh, kita bawa ke perjumpaan kita yang akan datang insyaAllah. Ada nak ditanya kot apa? Tak semestinya tentang permasalahan solat lah. Mungkin ada permasalahan lain. Ya. Baik. Ya. Ya. Okey. Air sulingan, maknanya air ni dulu dikumpul bekas najis apa semua, kemudian suling menjadi air bersih. Pendapat fatwa ulama yang terbaru dia menyatakan boleh. Sebab kenapa? Perkara ini di Saudi pun dia buat. Saudi pun penyulingan air. Air yang kita ambil itu adalah walaupun bukan dari najis-najis, tapi dia pun adalah pensulingan ataupun penyaringan air-air yang terhimpun-himpun kemudian disalin. Pendapat ulama menyatakan perkara ini boleh. Karena kita nak kira balik itu kenapa bila nak itu susah juga. Sebab kenapa dia sudah dibersihkan. Sudah dibersihkan menjadi air yang boleh untuk kita mengambil ataupun sudah menjadi air sebagai air mutlak kembali. Perkara ini sebab tidak ada pada zaman Rasulullah, sehingga para ulama mengambil satu fatwa untuk memperbolehkan perkara tersebut. Yang itu yang saya ketahui lah. Jadi diperbolehkan. Baik, ada lain? Tapi mana dalil? Rasulullah tidak ada. Pada zaman Rasulullah mana ada kencing dulu dah suling? Tak ada. Maknanya fatwa ulama terbaru menyatakan demikian. Seperti fatwa kita boleh miqat di Jeddah. Itu adalah fatwa ulama yang terbaru. Maksudnya dulu-dulu mana boleh kita miqat di Jeddah, di airport Jeddah, tak boleh. Kita semua ada miqat, macam kita orang Asia di Lam-Lam. Orang lain ada tempat miqat tersendiri. Tapi berdasarkan mudarat kepada orang yang berhaji, maka fatwa daripada ulama-ulama, khususnya ulama Arab Saudi, menyatakan membolehkan untuk miqat di airport Jeddah. Lepas airport Jeddah kena dam dah. Itu kalau pun nak ambil pendapat yang di airport lah. Kalau tak ambil pendapat tersebut, seeloknya kita masa naik pesawat tu kita pakai tu, tinggal niat saja. Kira-kira perjalanan berapa jam kita niat lah. Kalau kita takut melakukan perkara-perkara yang membatalkan ataupun yang menyalahi kaedah-kaedah undang-undang kita berhaji. Baik, ada yang lain? Ya. Klorin. Baik. Rasa sebab kita tadi berkembali kepada 3: bau, rasa, warna. Mungkin warna dah putih dah. Kemudian rasa ada bau klorin lagi. Kalau rasa mungkin tak ada lah bau gula pun dah. Tak ada bau teh tarik, tak ada dah, hilang dah. Mungkin bau klorin. Okey, baik. Karena pemutihan air ni dia menggunakan zat-zat yang diperbolehkan secara syarak, maka bolehlah dia.
Kalau dia mempergunakan zat-zat yang tidak diperbolehkan oleh syarak, maka tak boleh. Mungkin dia menggunakan satu peralatan yang menggunakan barang-barang najis, maka proses yang dilalui ini adalah boleh membatalkan ataupun boleh menghilangkan kepada kemutlakan air tersebut. Tetapi kalau peralatan yang dipergunakan tersebut adalah sesuai dengan syarak, maka dia terlepas daripada, boleh kembali kepada air mutlak. Boleh. Maknanya air mutlak yang diproses dengan cara yang syar'i, maka dia boleh dianggap sebagai air mutlak kembali. Tapi kalau diproses bukan secara syar'i, maka tidak boleh dianggap secara secara air mutlak kembali. Macam contoh, ada bangkai di atas, air tu mengalir, boleh tak kita ambil sembahyang? Boleh kita ambil sembahyang. Kenapa? Karena air mengalir walaupun ada bangkai di atas. Jadi air yang dalam sungai tu kalau ada tai ke apa ni, boleh kita, jangan kena tai tu je lah. Dulu masa kami kecil-kecil mandi kat sungai, alamak, bangun-bangun kepala lekat. Alah, nak buat macam mana? Orang kampung dulu tak ada tandai, dia semua jenis buang kat sungai. Kita bangkit-bangkit tu, kita budak-budak berenam pergi ke sungai bukan setengah jam, 3-4 jam dalam sungai, pasti kena. Bangkit-bangkit, alah mak kuning dah. Tapi ambil sembahyang di situ diperboleh. Kenapa? Karena air mengalir. Walaupun di sananya ada bangkai. Baik. Ada lain? Ya. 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 Ya, ya. Ya. Yang ni kalau yang terkena minta maaf, jangan saat lagi tunggu saya kat luar. Saat lagi ustaz kata kat saya berokok ni, ingat saat lagi bagi kereta rosak. Jangan. Kita berbicara atas landasan hukum. Ulama ketika membuat satu fatwa, maka dia akan mengkaji apa. Pertama dia ambil dalil la dirara wala darar. Kemudian ambil wala tahliku aydiyakum ila tahlukah. Banyak dalil-dalil yang mengambil tentang kemudaratan rokok. Baik. Sekarang ada pertanyaan juga. Pada zaman Rasulullah ada Abu Jahal. Pada zaman Rasulullah juga ada Abu Lahab. Mereka tahu kebenaran dan tidak mau kepada kebenaran. Kemudian ada juga yang sejenis sahabat yang munafik. Ada juga. Maknanya manusia yang ada sekarang ni pun hampir sama lebih kurang. Orang yang taat beriman kepada Allah Subhanahu taala, perkara yang makruh dia tak mau. Perkara makruh pun tak mau. Dengar ayat makruh je orang tak buat dah. Begitu juga dalam keadaan kita sekarang, dalam konteks kita sekarang, dalam kehidupan kita, kita ada yang ketaatan dia kepada Allah lebih. Maknanya lebih dia dengar makruh saja, tak buat dah, makruh ni. Allah tak suka. Macam isteri kita, abang tak sukalah bau minyak wangi abang, Hugo Boss, tak suka. Dia suka yang jenis lain. Contoh, kita tak mau buat. Kenapa? Isteri tak suka. Sebab kita sayang kepada isteri. Ini ada jenis keimanan orang seperti ini. Ada jenis kedua, dia tak kisah, aku punya pahal. Itu pun ada. Ada jenis yang ketiga adalah jenis yang dia mungkin ada niat nak berubah tapi tak sampai. Seperti Abu Talib. Ini ayah kepada Ali bin Abi Talib. Dia ikut semua kebenaran yang Rasulullah buat, tapi dia tak boleh lagi untuk bersyahadah. Sama dengan keadaan kita merokok tadi. Pada zaman Rasulullah pun ada sahabat dengar tu buang terus, pecah pun dia tong-tong tempat nak letak arak tadi pecah, sehingga di Madinah pada masa itu arak hampir semua rumah, depan rumah arak bersempah lah.
Ha? Tapi ada juga sebahagian yang munafik tak buat. Ha? Maknanya ini saya lebih melihat kepada kesedaran dia dalam beragama, kesedaran dia dalam meninggalkan apa yang tidak disukai oleh agama. Ha? Yang marah noh, yang kena merokok ni, kalau boleh kita tinggal lah. Itulah pesan saya. Kalau boleh kita tinggal. Kenapa? Pertama, kita buang duit. Yang kedua, hampir semua fatwa dah. Bukan saja fatwa ni Syekhul Azhar dah fatwa, Mufti Mesir dah fatwa, Kerajaan Malaysia pun dah fatwa, Mufti Malaysia pun dah fatwa. Hampir semua keadaan sudah memfatwa bahawa keadaan rokok ini adalah lebih kepada haram dan memang haram. Jadi janganlah kita ambil dalil yang makruh kalau boleh lah. Sebab kenapa? Kalau boleh. Sebab nak puasa tak boleh. Kenapa? Ada orang tak sembahyang aku tembak semua. Tak boleh. Sebab memang dia punya hal. Semampu mungkin marilah sama-sama kita menjaga iman kita ini dengan sekecil mungkin kita jauhi yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu mungkin yang terbaik. Walaupun mungkin kita tak sampai kepada tahap para sahabat yang dengar saja satu perkara dia benci terus. Kalau perkara itu dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah melarang melalui Rasulnya ataupun melalui ayat Al-Quran, maka mereka terus membenci perkara tersebut. Mungkin keadaan kita sekarang, kalau boleh kita cuba, kita cuba meninggalkan. Sebab kenapa? Saya yakin kalau kita cuba boleh. Saya dulu perokok. Ustaz dulu perokok. Saya ustaz perokok lagi teruk. Umur 6 tahun. 6 tahun pergi tepi jalan, ada lebih-lebih rokok orang, isap. Gila tak tu? Gila. Habis bukan isap dalam tandas, buat camp budak-budak perokok. Tepi mana ada semak-semak Buluka tu, pergi sana buat satu kemah. Nanti ada 3-4 geng. Dapat berapa hari ni? Dapat 3 batang. Jadi share lagi. Dah lah rokok tu dari mulut orang batuk ke tak batuk ke, orang penyakit ke tak penyakit, ambil isap. Kemudian share lagi kami 3-4 orang. Punya dahsyat. Tapi ketika ada keinginan, saya bersumpah dan bersumpah, ya Allah saya tidak merokok. Bersumpah. Kalau melanggar sumpah kena bayar nazar, puasa 3 hari. Jadi kita kena ada azam macam tu lah. Ni tak saya nak tinggal rokok, tapi sad lah. Sad itu sampai 4 tahun sad dia. Tapi kalau kita ada nazam, ya Allah saya pernah bersumpah berapa kali untuk meninggalkan rokok. Cara dia, pertama saya bersumpah, ya Allah sebelum saya pergi haji saya tidak merokok. Bukan mudah nak pergi haji. Kita duit entah kat mana, macam mana tak dapat. Bersumpah, ya Allah sebelum saya pergi haji saya tidak merokok. Boleh? Sampai haji orang bagi isap lagi. Dah tadi habis sumpah dah. Itu penyakit manusia. Sebab tu kalau boleh bersumpah tu sampai akhir, senang sikit. Sampai itu kena lagi. Balik tu, ya Allah saya tidak akan merokok lagi kecuali saya habis belajar. Belajar 3, 4, 5, 6 tahun juga. Boleh. Lepas tu isap lagi. Tapi tak banyak lah sekali. Tapi masa tu kita tidak lagi nak isap tu bukan lagi tagih. Macam dah tak rasa apa lah, dah tawak dah, dah tak bagi dah. Kita macam rasa lain lah. Tapi dulu masa tak dapat tu macam pening. Mana ni duk cari. Jadi tidak ada yang tak boleh kalau kita mahu. InsyaAllah boleh. Baik, insyaAllah. Okey, kod dah habis lah. Baik. Okay, InsyaAllah saya sudahi. Saya mohon maaf kepada tuan-tuan, mungkin ada yang terkena. Saya tidak ada niat, kita tidak ada niat menyakiti hati seseorang, tapi kita niat semua kita nak masuk syurga. Sebab kenapa? Jangan risau tuan-tuan, kita nak masuk syurga sama-sama. Kalau saya masuk seorang, Allah bagi istana dalam syurga seorang, tak ada orang lain, saya pun tak selesa tuan-tuan. Tuan-tuan ada rumah besar, istana semua ada, tapi tuan-tuan seorang aja. Isteri tak ada, anak tak ada, lembu tak ada, kambing tak ada, semua pergi mana guna remote semua ada. Selesa tak tuan-tuan? Tak selesa tuan-tuan. Sebab itu apa yang kita sampaikan ini adalah kita nak kita sama-sama menuju kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan semoga pun Allah, walaupun mungkin secara kita sama nak
dengan satu sama lain kita saling menasihat-nasihati, kita akan terjaga daripada perkara-perkara yang mungkar kepada Allah Subhanahu Taala. Tak ada tuan-tuan orang surau pakat jom kita pergi ke danau. Tak ada. Belum pernah dengar mari surau berpariwisata ke danau. Tak ada. Tak pernah orang buat. Tapi jom kita kembara ke mana, ke satu tempat yang baik. Sebab kenapa? Dalam lingkungan yang baik-baik. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddatina wa li ustadina wa li muallimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al fi qalbina nura, Allahumma ij'al fi hayatina nura, Allahumma ij'al fi kulli a'malina nura birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ma nasina ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa kulli a'malana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon ampun kepadamu ya Allah atas dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami ya Allah, dosa keluarga kami, anak-anak kami ya Allah, isteri-isteri kami, suami-suami kami ya Allah, jiran-jiran kami, saudara-saudara kami sesama muslim ya Allah. Ya Allah, hidayahkanlah kami ke jalan yang benar ya Allah. Ya Allah, tetapkanlah hati kami ya Allah untuk selalu taat kepadamu ya Allah. Ya Allah, kami sedar kepadamulah kami akan kembali ya Allah. Tiada manusia yang tidak akan kembali kepadamu ya Allah. Maka permudahkanlah kami untuk kembali kepadamu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.